Hai, dalam video ni saya akan kongsikan bagaimana untuk kita mendapatkan muzik atau lagu percuma tanpa copyright. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Ini adalah tempat saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Okay guys, so seperti biasa sebelum kita mulakan tutorial kita pada hari ini, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya. Kepada yang sudah, thank you very much for your support. Tajuk pada hari ini guys adalah berkenaan dengan bagaimana kita boleh mendapatkan lagu atau muzik secara percuma tanpa copyright. Tanpa copyright ni. Apa maksud tanpa copyright ni? Kenapa dia penting adalah kalau kita membuat YouTube videos, contoh seperti saya buat YouTube videos, kalau saya menggunakan lagu yang mempunyai copyright, yang paling penting sebenarnya apa yang akan berlaku adalah apabila dia akan mengganggu proses monetization. Maksudnya proses monetization ni adalah bila kita menggunakan lagu yang ada copyright, bila kita nak membuat proses monetization tu, kita tidak akan mendapat duit daripada YouTube. Maksudnya dia mempunyai copyright strike atau copyright claim lah. So itulah yang paling penting sebenarnya bila kita buat video YouTube ni semua kan, pastikan lagu yang kita gunakan adalah copyright free. So cara yang paling senang saya nak share dengan you guys sebenarnya adalah sebenarnya features ni berada di dalam YouTube. Apa yang perlu kita buat adalah kita pergi ke YouTube channel kita, okay, dan saya akan klik pada YouTube Studio. Kita klik pada YouTube Studio. Dalam YouTube Studio tu, kita tengok yang belah kiri tu, okay, saya akan zoom in. Dekat belah kiri kita ada videos, playlist, analytics. Okay, dekat bawah tu sekali, kita tengok kat bawah, bahagian bawah tu, di bawah monetization. Kalau you all ada monetization, di bawah monetization atau di bawah copyright, you all boleh lihat ada audio library. So sebenarnya dalam YouTube ni, dia telah mempunyai satu, we call it sebagai database lah. Database untuk lagu, untuk you guys download lagu-lagu daripada YouTube Studio secara percuma. Secara percuma. Selepas itu, lagu yang you all gunakan daripada YouTube Studio ni adalah copyright free. Maksudnya kita boleh mendapat proses monetization. Maksudnya kalau kita pakai lagu-lagu yang ni memang tak kena copyright strike. Berkenaan dengan audio library ni, dia akan sort mengikut lagu. Kita boleh tengok mengikut nama lagu, genre ni maksudnya jenis lagu tu, lepas tu dia ada mood, dia ada nama artis tu, lepas tu dekat belah sini ada duration, berapa lama, masa untuk lagu dia, dan bila lagu ni di-uploadkan dalam YouTube Studio. Katakan kalau you minat lagu ni, you boleh klik pada butang play audio track. Play audio track ni maksudnya dia akan play balik audio tu. Lepas tu kita boleh dengar lah. Okay, once kita dah play dekat sini, dia ada dia punya bar dia. Dia menu bar dekat bawah ni. Contoh, saya mute dahulu. So dalam ni bila kita play dia punya lagu, dia macam kita punya MP3 player lah. Kita boleh fast forward dan sebagainya. Okay, ada dua option. Cara kita nak download adalah kita tengok dekat sini ada butang download audio track, atau di belah kanan dekat sini pun ada. Kita boleh download audio track kita. So contoh kita boleh pilih lah. So contoh saya pilih yang pertama sekali, 4 More Weeks, nama title tu. Kalau kita suka lagu tu, so what you need to do adalah kita klik pada butang download audio track. So selepas kita download, sebenarnya YouTube akan beri kita lagu tu di dalam bentuk MP3, dalam bentuk MP3 format. So selepas ni bila you all nak gunakan video you guys tu, you all boleh masukkan lah dalam your video editor ke mana-mana lah, you all boleh menggunakan lagu berkenaan. Okay, so kalau you all suka, kalau cara kita nak search lagu ni, sebenarnya banyaknya lagu yang berada di dalam YouTube. Okay, dalam audio library ni. So kita boleh search mengikut genre. Contoh kalau kita minat lagu hip hop ke apa ke, kita klik pada butang yang filter tu. So kita klik pada butang filter, lepas tu dia akan senaraikan semua lagu yang berkenaan dengan hip hop filter. Dengan hip hop. Kalau mengikut mood pula, semua lagu-lagu yang mungkin dark, funky, dramatic. Contoh, kalau ada dramatic, kita boleh pilih. Okay, kalau kita nak reset balik kita punya ni, kita boleh reset. Lepas tu kita boleh main lagu tu. Okay, mengikut artis pun boleh. Dia akan berada di sini. Okay, cuma yang paling penting adalah kita kena tengok mengikut lagu tu, dia ada terms and condition dia. Maksudnya dia punya terma dengan syarat. So kita klik pada terma dan syarat. Okay, dia dah tulis dekat sini dekat YouTube. Yang paling penting apabila kita download lagu tu, memang betul salah satu adalah kita boleh, you may use music files from this library in videos that you monetize on YouTube. Maksudnya bila kita gunakan apa-apa lagu yang ni di dalam YouTube, you all dah boleh monetize.
Tetapi ada syarat tambahan dia. Okay? Apabila kita download lagu tu, you may not make available, distribute the perform music from this library separately from videos and other content. Okay, maksudnya you all boleh guna lagu ni secara copyright free di dalam YouTube sahaja. Maksudnya you tak boleh download video ni lepas tu kita upload contoh ke platform yang lain. Maksudnya platform yang lain tu macam contoh kita buat video untuk TV production, maksudnya untuk kalau kita nak distribute contoh di platform selain daripada YouTube, yang tu tak boleh. Dan yang last kali adalah you may not use music files from this library in any illegal matter. Maksudnya apa-apa illegal tu kita tak boleh menggunakan lagu berkenaan. So once kita dah okey dah, you all boleh lah menggunakan lagu-lagu yang berada di dalam YouTube Studio. So you all take your time, banyak ni lagu you all boleh tengok kan. Macam-macam lagu yang dah ada dah kat dalam YouTube Studio. Okay guys, so pada pandangan saya ni antara we call it service yang paling senang untuk kita mendapatkan lagu YouTube yang secara percuma. Maksudnya dia dah copyright free dah. Kita masuk je ke dalam YouTube Studio, terus kita boleh search yang mana lagu yang bersesuaian yang kita boleh guna, terus kita download dan terus boleh dimasukkan dalam video you guys. Tetapi ini bukan sahaja we call it the only way lah untuk you all boleh mendapatkan lagu copyright free, tetapi banyak juga we call it website-website yang lain yang you all boleh mendapatkan lagu copyright free. Cuma yang dalam audio library ni yang disediakan oleh YouTube ni confirm tak ada masalah. Maksudnya bila kita pakai je dalam YouTube memang tidak akan mengganggu proses monetization anda. Itu sahajalah video kita pada hari ini. So seperti biasa jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. Kita akan jumpa di video lain. Thanks guys.